Mahkamah Tinggi Shah Alam pada Jumaat 6 September diberitahu pihak pendakwaan akan membuktikan Ketua Pegawai Eksekutif Cradle Fund Sdn Berhad Nazrin Hassan mati dibunuh dan bukan akibat kebakaran pada tengah hari 14 Jun 2018. Timbalan pendakwa raya berkata Nazrin, 47 tahun, dibunuh terlebih dahulu sebelum bilik utama di kediamannya dibakar untuk menutup punca kematiannya. Beliau berkata pendakwaan akan membuktikan dengan menggunakan keterangan langsung, keterangan mengikut keadaan dan dokumen bahawa Nazrin dibunuh antara jam 11.30 malam 13 Jun 2018 hingga 4 pagi 14 Jun 2018 di dalam bilik tidur utama di kediamannya. Selain itu, pendakwaan juga akan bergantung kepada Seksyen 3.4 Kanun Kesiksaan bagi menunjukkan niat bersama ketiga-tiga tertuduh.